Hai, selamat pagi. Nampak tak saya punya ni? Dia termasuk ke dalam. Susah nak keluarkan balik ni. Saya dah buat daripada tadi. Saya cakap, boleh. Okey. Saya kena cakap slow je sebab anak saya tidur sekarang pukul 7.40 pagi. Kalau dia bangun nanti saya tak boleh nak buat vlog pagi sebab dia akan meragam, sebab dia takkan bangun selagi tak pukul 10. Tapi dia nak saya ada kat tepi dia lah. Jadi kita cakap slow-slow. Sekarang ni saya nak buat kopi. Kita mulakan hari kita dengan kopi. Tapi saya punya susu, susu full cream habis. Okay, saya sengit. Dia sengit macam tuan dia. So saya akan guna susu ni. So memandangkan susu full cream tu tak ada, saya akan minum guna susu ni je lah, dengan Nescafe. Jom. Saya akan guna 2 sudu kopi yang melimpah-limpah sikit. Macam tu. Tak apa, betul-betul 2 sudu. Sudu lebih. Yang ni sukatan dia 1 tablespoon. Tak boleh baca, tak apa. Lepas tu kita letak air dan air. Guna sudu plastik untuk mengurangkan bunyi. Kadang saya rasa saya perlukan kopi je untuk buat kopi. Lepas tu saya nak basuh semua kain ni. Sebab saya ada terbiak tau, bila saya nak masak, saya nak guna kain yang kering kan. Dan saya ambil satu, saya guna kejap, saya lipat-lipat, saya letak. Dia tak kotor lagi, tapi tak juga bersih untuk kita simpan kan. So end upnya penuh dengan kain dekat atas ni. Saya punya assistant tak bangun lagi. Kalau tak, berebut nak tekan. Plannya hari ni saya nak pergi Dobby sebab saya ada cadar nak kena basuh. Sebab Sophia bocor ya. Yeah? Kalau cadar je boleh basuh kat rumah, muat. Tapi sebab dia kena komputer sekali, komputer tu yang tak muat. So itulah, nak kena pergi Dobby. Sebenarnya banyak hari dah saya nak kena pergi Dobby, tapi sebab saya takut, saya tengok video dekat TikTok ni, ada akak ni dia kena tusuk kan dengan ada seorang mamat yang tak betul tu kan. So disebabkan benda tu saya hold. Sebab scary. Scary kan. Tapi okey kot. Tak ada apa pun, benda tu berlaku dekat Terengganu. Sepatutnya tak ada apa pun. Tapi itulah, saya overthinking. Thank you.
Lepas tu saya tengah masukkan tajuk. Lepas tu saya letak link yang berkaitan. And then, lepas tu saya akan schedule. So, saya akan post malam ni. Biasanya saya akan buat malam lah dalam pukul 9 macam tu. Done. And then save. Sekarang pukul 9.2 minit. So, plan seterusnya kita tunggu Sofia bangun pula. Alkisahnya dia takut. Jadi dia duduklah atas mami dia. Kan? Dia simbah air satu baldi ya? Oh, dia bawa baldi. Oh, dekat belakang je. Cantu. Tak sampai. Ayah. Good job. Sini. Tak payah lompat lah. Loli. Boleh? Tak jadi pun. Okay. Pandai. 3 days later. Tepi. Okay. So, sementara kita tunggu kain kita tu. Basuh je 40 minit. Keringkan pun saya rasa 40 minit juga. Saya boleh pilih sama ada saya nak pergi jalan-jalan ataupun saya nak melepek kat sini. Tapi sebab tadi nak dapat parking nak ni pun saya pusing 2 kali. Saya takut hilang parking ni. Oh, happy mail. Jadi, kita melepek je lah kat sini.